Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. Alhamdulillah, jemaah muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali marilah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena kita masih lagi diberi peluang untuk kita sama-sama menikmati kehidupan dengan karunia Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kita menjadi seorang muslim dan mukmin yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini insyaallah saya akan membacakan kitab diberi nama Penawar Bagi Hati, yaitu ilmu tasawuf peringkat permulaan. Jadi Penawar Bagi Hati ini merupakan karangan Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Madini. Semoga Allah Subhanahu wa taala mencuri rahmat ke atas kebenaran kita. Dan marilah kita sama-sama sedekahkan kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi 'ulumihi fi darain amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang amat murah, yang amat pemurah lagi maha penasihat. Jadi musannif memulakan kitabnya dengan ucapan basmalah, kerana sesuatu pekerjaan yang baik itu dimulakan dengan basmalah. Jadi musannif memulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Sebab ambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin fi bali la yabda'u
Kita nak memakai pakaian, kita baca bismillah. Kita nak makan, kita baca bismillahirrahmanirrahim. Sebab kita ikut daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam bismillahirrahmanirrahim, bila sebut kalimah ar-Rahman, Allah akan pemurah. Maknanya di sini Allah Ta'ala tidak kira hambanya itu derhaka ataupun beriman. Allah bagi nikmat juga. Dia kufur pada Allah, Allah bagi juga nikmat. Sifat Allah ar-Rahman. Berbeza dengan ar-Rahim. Ar-Rahim ini maknanya orang yang beriman, orang yang taat saja perintah Allah, yang Allah Ta'ala beri dia nikmat dalam di akhirat. Tapi orang kafir dia tak dapat. Perbezaan dia Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Ar-Rahman ini dia umum sikit. Tak kira dia kufur ataupun dia beriman, Allah bagi nikmat. Tapi Ar-Rahim dia khusus kepada orang yang beriman saja kepada Allah dan ikut apa yang telah ditunjukkan oleh Nabi Muhammad SAW. Segala puji bagi Allah Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji, ulama kata puji ini dia terbit 4 bahagian. Kalau kita belajar tauhid, puji yang pertama dipanggil puji qadim bagi qadim. Maknanya Allah Ta'ala puji diri dia sendiri. Itu puji qadim bagi qadim. Yang kedua dipanggil puji qadim bagi hadis. Kita ni hadis, dulu kita tidak ada, sekarang kita ada. Dulu kita tidak ada, lepas itu kita ada. Itu dipanggil hadis. Benda yang baharu, sesuatu yang baharu. Sesuatu yang baharu ini dulu tak ada, lepas itu ada. Tapi qadim ini Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak ada awal dan tidak ada akhir. Dialah awal, dialah akhir. Ya, qadim ini maknanya ma la awwaluhu li wujudihi. Itu makna qadim. Sesuatu yang tidak awal, tidak ada awal bagi wujudnya. Tapi hadis ma lahu awwal. Sesuatu yang ada baginya awal. Dulu kita tiada, lepas itu kita ada. Itu makna puji qadim bagi hadis. Allah Ta'ala puji kepada hamba-hambanya. Hambanya yang mana? Hambanya yang sentiasa mengerjakan ketaatan kepada Allah SWT, yang sentiasa membersihkan jiwanya daripada segala dosa-dosa, daripada sesuatu yang boleh merosakkan ibadah dia kepada Allah. Itu makna puji qadim bagi hadis. Yang ketiga ulama kata puji hadis bagi qadim. Apanya tu dia puji Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah segala puji bagi Allah Taala. Setiap hari bangun daripada tidur, alhamdulillahilladzi hadana lima hadza wa ma kunna lahu. Bangun daripada tidur, kita baca alhamdulillah. Yang
Yang keempat, puji hadis bagi hadis. Nah, yang ini susah sikit. Kita puji hamba dengan hamba. Kalau kita belajar tasawuf, bila kita puji orang, sampai orang pun dia lahir sifat takabur, seolah-olah kita potong leher dia. Kita potong tengkuknya. Seolah-olah kita potong. Sayyidina Umar kata, orang yang puji seseorang itu, hambanya dengan hambanya, manusia dengan manusia yang lain, sehingga lahir sifat takabur, sifat sombong, maka seolah-olah potong dia. Itu puji hadis bagi hadis. Ada juga puji yang dibolehkan. Tapi kalau belajar tasawuf ini, puji ini sesuatu yang dicela, sesuatu yang dicela oleh syarak. Kalau sahabat yang lain, makin dipuji, makin kuat ibadatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau ditimbang iman Abu Bakar dengan iman seluruh alam, berat lagi iman Abu Bakar. Sahabat makin dipuji, dia makin tambah imannya kepada Allah, tambah amal ibadahnya kepada Allah. Tapi hari ini kita dipuji, makin malas kita beribadah kepada Allah. Sembahyang sunat 2 rakaat pun jadi malas. Dipuji sedikit. Apatah lagi kalau kita puji orang yang fasik. Orang yang fasik apa? Orang yang sentiasa melakukan dosa. Dia tak pernah sembahyang 5 waktu, kita puji pula dia. Dia lebih bahaya. Kita yang kena. Kita kena hati-hati dalam memuji seseorang. Kita kata ada puji benda yang senang, benda yang remeh saja. Kita pergi puji orang yang tak sembahyang, orang yang pergi minum arak, orang yang pergi masuk kelas malam. Itu puji hadis bagi hadis. Sebab itu dia masuk peringkat yang keempat dalam bab puji-pujian. Boleh kita puji orang, tapi makin dipuji, dia makin tambah. Tambah 2 rakaat, tambah 2 rakaat. Supaya tahajud tak pernah tinggal. Betul. Pergi masjid awal, sebelum masa dan tutup pacar depan sejadah. Betul. Baguslah doa ini. Kita puji dia, insya-Allah. Memang macam itu dia punya amalan, insya-Allah. Tak apa. Tapi kalau lahir sifat sombong, Tuhan yang menjadikan jin dan manusia supaya mengerjakan ibadat. Ini diambil ya daripada surah Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tuhan yang menjadikan jin dan manusia supaya mengerjakan ibadah. Kemudian dia amat mengetahui apa yang tersembunyi di dalam dada. Allah tahu. Sekarang ni Allah tahu apa yang terkumpul dalam hati kita. Kita tak tahu, saya tak tahu dengan Tuhan, saya tak tahu apa yang ada terkumpul dalam hati kita. Allah Ta'ala tahu segala-galanya. Wa huwa alimun bidzatis sudur. Allah mengetahui apa yang tersembunyi di dalam dada kita. Dan pada segala mata yang
kita ini dengar apa? Mata kita ini pernah nampak apa? Apa makna mata yang khianat? Mata yang sentiasa melihat apa yang dilarang oleh Allah. Itu makna mata yang khianat. Allah Ta'ala perintah kita nampak kebesarannya, nampak langit, nampak laut, nampak pokok, ingat Allah. Mata kita mata yang zahir, nampak benda yang zahir, pokok. Tapi basirah kita nampak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata yang khianat ni, mata yang dilarang Allah Ta'ala bagi tak nampak, kita nampak. Nampak perempuan yang bukan mahram. Sampai cerita lah kita pergi turun bawah, luar sikit, insya-Allah kita nampak bidadari. Bidadari syurga. Itu mata yang khianat. Allah larang kita nampak benda tu, kita nampak benda tu. Apatah lagi sekarang handphone tapi handphone, Masya Allah, dia mengandungi 1000 keburukan, banyak keburukan daripada kebaikan. Semacam kita tarik ke dalam itu boleh nampak, kita nampak. Itu mata yang khianat. Dan ingat, Allah Ta'ala akan tanya kita. Begitu juga dengan pendengaran kita. Allah Ta'ala suruh kita dengar ayat-ayat Qur'annya. Ayat-ayat suci Al-Quran dibacakan. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallah. Orang yang beriman apabila disebut nama Allah, gemetar hati, wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Apabila dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran, maka bertambah iman. Allah Ta'ala perintah kita supaya dengar besaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat suci Al-Quran dibacakan. Majlis-majlis semacam ini, kita pergi hantar anak kita belajar agama, dia baca Al-Quran, Masya Allah, balik rumah dia perdengarkan pula kita bacaan-bacaan Al-Qurannya, Masya Allah. Hidup rumah kita dengan suasana agama. Ini tidak. Rumah kita dipenuhi dengan TV yang besar, ada astrolik, dengan musik-musik yang melalaikan. Dan hati pun Allah tanya, sejauh mana kedengkian kita kepada saudara-saudara kita, sejauh mana sifat sombong kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sejauh mana sifat hasad kita kepada saudara-saudara kita. Semua Allah tanya. Salawat dan salam bagi Nabi Muhammad yang dibangkitkan kepada sekalian alam kerana rahmat dari Allah Ta'ala. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum wa la ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Rawahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Maksudnya, sesungguhnya Allah Ta'ala tiada memandang kepada jasad. Hari ini kita sibuk nak besarkan badan kita. Bagi orang nampak kita punya badan ni sasa satu, supaya orang kata kita ni kuat, supaya orang kata kita ni kuat. Sedangkan Nabi SAW kata, laisa syadidu bisur'ah, innama syadidul ladzi yamliku nafsahu 'indal ghadab. Bukanlah orang yang kuat itu
Bila mana dia lawan 10 orang, dia boleh kalahkan 10 orang tadi. Dia boleh tumbangkan semua orang. Innamas syadid alladzi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Orang yang kuat di kata Nabi, orang yang boleh memiliki diri dia, dia menahan diri dia ketika marah. Ini orang yang kuat. Rumah tangga kita kecoh, bagaimana kita boleh menyelesaikan masalah? Bergaduh dengan anak, bergaduh dengan istri, sampai tahap kita tak tahan kita punya marah. Kalau kita lepaskan marah kita, kita bukan orang yang kuat. Nabi kata orang yang kuat ni dia boleh tahan marahnya ketika dia marah. Dialah beriman pada ketika itu. Tapi kalau dia tidak boleh melawan marahnya ketika dia marah, dia adalah orang yang paling lemah. Badan kuat, badan dia kuat, tapi bila marah dia tak boleh tahan marah. Ini bukan orang yang kuat. Jadi Allah tak pandang kepada jasad, dan dia ada juga kepada rupa kamu. Tetapi ia memandang kepada hati kamu. Kalau kita nampak jemaah sekalian, musannif pengarang ni dia ambil semua dalil-dalil Al-Quran dan hadis ni, semua berkenaan dengan hati. Semua berkenaan dengan hati. Sebab tasawuf ni dia rujuk kepada hati kita. Kita nak ibadat kepada Allah, tapi kita ibadat kepada Allah dalam keadaan kita tidak khusyuk, dalam keadaan kita masih melakukan dosa, dalam keadaan kita masih lagi tidak menjaga kita punya mata, kita tidak dapat menjaga telinga kita, kita tidak dapat jaga lidah kita, masih mengumpat orang, masih cerita pasal orang. Kita pergi masjid 5 waktu sehari semalam, tapi kita cerita keburukan orang. Kita pergi dengar cerita buruk orang, kita pergi lihat keburukan orang. Macam mana hati kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Waktu dia datangkan dalil semua ini berkenaan dengan, tetapi ia memandang kepada hati kamu. Walakin yanzur ila qulubikum. Hati ini ada dua, ya. Hati ini ada dua. Bukan hati yang semacam lembu, bukan. Itu dipanggil jantung. Jantung itu pergi jumpa guru atau dokter. Kalau sakit, kurang darah, itu dipanggil jantung jismani, jantung. Hati yang Allah Ta'ala nak dapat dipanggil hati rohani. Malas nak solat, malas nak mengaji, malas nak berzikir kepada Allah, malas nak dengar nasihat. Ini hati rohani yang rosak. Hati rohani dia tak baik. Ini ada perubat. Ini tuan-tuan sekalian, pergilah cari dekat hospital seluruh dunia nak ubat hati rohani, tak ubat. Habis dia pergi. Nak ubat dia pergi mana? Pergi masjid. Pergi masjid, kemudian kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Kalau kita banyakkan istighfar kepada Allah, kita tenangkan kita punya dosa-dosa, insya-Allah hati kita akan tenang. Tuan-tuan tak yakin, cuba tuan-tuan buat. Kalau hati tuan-tuan pada hari itu dalam keadaan tak tenang, tuan-tuan cuba banyakkan istighfar dan selawat kepada Allah. Jangan berhenti selagi hati kita belum tenang. Kita jangan berhenti istighfar dan juga kita selawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. InsyaAllah Allah datangkan ketenangan. Tapi kita mestilah dengan khusyuk, tawajuh kepada Allah. Ini tidak. Bila kita hati kita tak
dia ada dalam istighfar. Istighfar kepada Allah. Bila tak tenang, istighfar, istighfar lagi istighfar. Sampailah kita rasa ya Allah. Kalau kita doa kepada Allah, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Wahai Allah yang sentiasa membolak-balikkan hati. Hati kita ni kadang-kadang pergi masjid elok lurus tenang, balik rumah tak tenang lagi. Tapi tetapkanlah hatiku di atas agama wa ala ta'atik, di atas mentaati Tuhan. InsyaAllah bila kita doa ni, hati kita akan tenang. Kalau tuan-tuan tak yakin, tuan-tuan buat, cuba buat, try dulu. Bila ada banyak masalah di rumah, tuan istighfar, kemudian selawat, kemudian tuan baca doa, InsyaAllah. Tuan Imam selalu baca, waktu Imam masjid di surau, dan selalu baca doa. Jadi tasawuf ini dia berkenaan dengan hati kita. Bagaimana kita dapat mensucikan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah bahawa ilmu tasawuf itu adalah pengetahuan yang diketahui dengannya dengan pengetahuan segala kelakuan hati. Jadi kita nak tahu hati kita ni baikkah atau buruk, kita belajar ilmu tasawuf. Ada orang kata tak perlu kita belajar ilmu ni. Sebab ilmu ni tak layak zaman sekarang. Sekarang dunia sudah canggih. Ada pula pendapat yang tak perlu belajar. Buat apa kita nak mensucikan hati kita? Kita sembahyang dah lah cukup 5 waktu. Buat apa lagi nak tengok hati kita ni bersih ke tidak? Sedangkan Allah Ta'ala beritahu udkhuluha bisalamin amin. Tak patut dia kata kita belajar tasawuf. Tak perlu kita sembahyang dah cukup. Kita baik dengan orang cukup. Biarlah kita tak sembahyang, tapi kita baik dengan semua orang. Mana boleh macam tu? Sedangkan hati ini merupakan raja bagi segala anggota. Kalau hati kita baik, maka baiklah seluruh anggota kita. Kalau hati kita rosak, maka rosaklah segala anggota kita. Sebab bila kita buat satu dosa, maka akan tumbuh satu titik hitam dalam hati. Jadi nak tahu hati kita ni bersihkah atau tidak, tasawuf. Dia ada peringkat-peringkat dia. Macam mana kita nak mensucikan hati kita? Sama ada kelakuan yang dipuji seperti merendah diri. Istilahnya tawadhu. Merendah diri, tawadhu. Itu dipanggil ahwal mahmudah. Sifatnya terpuji ini dipanggil ahwal mahmudah. Kelakuan-kelakuan yang dipuji oleh Allah. Ya, seperti merendah diri. Berasa hati kita ni rendah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sujud saja pun menunjukkan bahawa kita ni hamba yang betul-betul hina kepada Allah. Tapi masih ada lagi orang yang sombong. Sombong, takabur dengan manusia yang lain.
Sebab apa? Sebab dia tidak kuat hati dia. Dan bersabar. Sabarnya apa dia? Kita menahan hati ini apa yang tidak disetujui oleh nafsu. Dipanggil habas. Habas itu kita kurung. Kita kurung hati kita. Kita kurung nafsu kita. Yang kedua dipanggil robat. Robat ini kita ikat nafsu tadi. Ikat hati. Hati kita rasa nak buat jahat. Itu adalah nafsu. Nak buat jahat tadi itu nafsu yang dorong kita. Macam mana kita nak kurung tadi hati itu daripada nafsu yang jahat? Kita ikat dia. Itu sabar. Itu sabar. Nabi SAW 13 tahun duduk di Mekah. Macam-macam penghinaan yang dialami oleh Nabi. Allah Ta'ala kata wasbir ala ma yaquluna wahjuhum hajran jamil. Sabarlah kamu wahai Muhammad apa yang mereka kata. Sebab sabar ni dia mengurung kita punya hati. Tak mau buat jahat. Rasa kita geram dengan orang tu. Kita rasa nak bunuh dia. Kita tahan. Itu sabar. Kawal dia. Kawal nafsu tadi. Kita nak cakap benda yang buruk. Kita nak mengumpat kita punya kawan. Itu dipanggil sabar. Sabar. Ataupun habas. Kita kurung ataupun kita ikat tadi. Ikat nafsu tadi. Jangan cakap. Jangan nampak. Dan yang kedua, kelakuan yang dicela seperti dengki, yaitu ahwalul mazmumah. Ya, kelakuan-kelakuan yang dengki seperti dengki. Dengki ini dia akan menghapuskan segala kebaikan. Ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar. Ya, ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar. Dia akan menghapuskan kebaikan kita seperti mana api dia makan daun yang kering. Dengki ini dia tak nampak. Dengki tak nampak dia ada di dalam hati. Jadi tasawuf ini berkenaan. Rasa-rasa tuan perlu kita belajar tasawuf. Kalau kita belajar fiqh, kita belajar tauhid paling penting. Kita nak kenal Allah Subhanahu Wa Taala, belajar dengan sifat-sifat yang sifat wujud, tidak, apa. Ini tak belajar. Fir'aun yang mengaku diri dia Tuhan, tapi dia berak. Adakah Tuhan berak? Yang saya belajar daripada guru saya, kalau Fir'aun itu dia Tuhan, dia tak berak. Tapi dia berak juga. Ulama kata selepas dia potong janggut dia berak sehari 40 kali. Kalau dia mengaku Tuhan, tak berak. Belajar hukum, belajar hukum dan nak dapatkan kesempurnaan dalam ibadat kita, kita belajar tasawuf. Bagaimana kita nak membersihkan hati kita? Sebab itu dalam tasawuf ini, pertama sekali dia akan bagi anggota yang zahir yang perlu kita bersihkan. Pertama sekali mata yang pertama. Nak dapat
Kita akan cerita lagi pasal orang. Kita akan dengar lagi cerita orang. Kita akan nampak lagi keburukan orang. Pakai jumpa, pakai sempat. Kita akan dengar lagi. Kita tak akan dengar, kita akan dengar. Sebab kita perlu bersihkan anggota yang zahir kita, yaitu mata. Mata yang khianat, yaitu mata yang dilarang Allah Ta'ala bagi nampak, kita nampak. Allah Ta'ala perintah kita jangan nampak perempuan yang bukan mahram, kecuali isteri kamu sendiri. Kita pergi nampak lagi perempuan lain. Mana hati nak bersih? Yang kedua, telinga. Kalau telinga kita masih lagi dengar keburukan orang, kita masih lagi mendengar benda-benda yang lama, hati kita belum bersih lagi. Kita nak buang sifat dengki, sifat hasad tak boleh. Sebab telinga kita belum bersih lagi. Bukan kita korek telinga, buang telinga tadi. Kita gunakan telinga ini untuk dengar kalam Allah, ayat suci Al-Quran. Ya, anak-anak itu mengaji, kita dengar. Kemudian kita dengar kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, lidah. Ini paling berat. Ini berat. Yang saya sebut tadi, puji-puji. Kalau kita puji orang yang fasik, itu pun salah. Itu pun dah dikira ditegur oleh syarak. Boleh puji orang. Apatah lagi orang yang tak solat. Kalau lidah kita masih lagi mengumpat, masih lagi memfitnah, masih lagi bercerita pasal orang, hati kita belum boleh lagi buang sifat-sifat mazmumat tadi. Nak dapatkan sifat sabar, tawadhu, takwa, taubat kepada Allah, ya, cinta mati, tak boleh lagi. Yang keempat, perut. Ini berat. Orang yang suka makan banyak. Bila kita makan banyak ni, dia akan menaikkan kita punya nafsu syahwat. Bila naik nafsu syahwat, maka keinginan kita untuk buat dosa lagi cepat. Kalau tuan-tuan tak percaya, cuba tuan-tuan buat. Maka makan nafsu syahwat kita punya buat. Yang kedua, kita malas beribadat kepada Allah. Nak bangun malam pun susah. Macam mana hati kita bersih? Yang kelima, faraj, maluan. Ini tak kira lelaki ataupun perempuan. Dia hidup bukan untuk lelaki saja ni, lelaki dan juga perempuan. Jadi balik anak perempuan, kita boleh bagi tahu anak perempuan atau isteri. Kena jaga ni. Tak lagi perempuan, lagi dahsyat. Dia nak jaga lidah dia. Bangun pagi saja, matogi. Cerita pasal dari pagi sampai malam, pagi sampai malam, sambung lagi seperti faraj. Yang keenam, dua tangan. Dua tangan, nampak barang, nampak pen. Tengok kita ni betul beriman ke tidak. Kalau kita beriman, kita tak ambil bukan. Kalau kita tak beriman, kita masih ambil lagi barang orang. Macam mana hati kita mau bersih kepada Allah? Yang ketujuh, dua kaki. Kalau kaki kita masih lagi melangkah ke tempat yang tidak sepatutnya, tempat yang Allah Ta'ala larang. Kalau kita melangkah pergi masjid, Masya Allah, satu langkah dapat satu pahala, dihapuskan satu dosa, diangkat satu derajat. Tapi kalau kita melangkah ke tempat selain daripada rumah Allah, ini hati kita bercek. Ada masalah hati rohani kita. Di rohani kita masih masalah. Inilah yang kita perlu baik. Supaya ingatlah tuan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Yasin ayat 65, Allah beritahu, al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada waktu itu kami tutup, kami kunci mulut mereka.
Wa tukallimuna aydihim, dan memberi peluang kepada tangan-tangan mereka. Tangan-tangan mereka, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Memberitahu kepada kami kesalahan masing-masing. Sekarang bolehlah tuan, mulut kita ada, kita boleh lepas. Tapi di akhirat nanti pada hari pengadilan, Allah kunci kita punya mulut, kunci kita punya mulut, dan memberi peluang kepada tangan-tangan mereka, memberitahu kepada kami kesalahan masing-masing. Tangan ni pula ada mulut nanti di akhirat. Tangan ni yang akan bercakap apa yang kita buat dekat dunia. Apa yang mulut buat, apa yang kita buat, tangan ni akan bercakap. Wa tashhadu arjuluhum, dan kaki mereka pula menjadi saksi tentang apa yang mereka telah usahakan. Ingat, kaki ini tak boleh bercakap, boleh berjalan saja dekat dunia ini, tapi di akhirat dia akan jadi saksi atas apa yang kita lakukan ini. Tak boleh gila yang tersok. Kata tak mau bila kita sembahyang saja, tak perlu bersihkan hati. Hati saya dah baik. Walhal ini Allah Ta'ala beritahu tangan yang menjadi saksi. Pasal kita dah biasa dengar ayat, tapi peringkat dia adalah hati kita. Kita nak jumpa Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam keadaan tidak ada syirik. Syirik jali itu syirik jali, syirik yang besar yang nampak, sembah pupuk dan sebagainya. Masalah yang syirik khafi tadi, syirik khafi ni apa dia? Macam mana sifat riya dalam hati kita? Sifat riya ni syirik khafi, syirik yang tak nampak. Ini yang perlu kita bersihkan. Yang duduk dalam hati kita, jantung kita, ini yang perlu kita bersihkan. Nak balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam keadaan hati yang sejahtera. Hati yang sejahtera. Hati yang sejahtera ni hati yang tidak ada sifat-sifat cela. Kalau masih ada sifat takabur, masih ada sifat dengki, sifat sombong, sifat riya, macam mana kita nak jumpa Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam keadaan hati kita tidak bersih? Macam mana kita nak masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Jadi akhir sekali, marilah kita renungkan sedikit ya firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala lagi dalam surah Fussilat ayat 22. Apa Allah Ta'ala beritahu? Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada 'alaikum. Semasa kamu berselingkuh ketika melakukan dosa di dunia ini, sam'ukum wala absarukum wala juludukum, bukanlah karena kamu dimakan pendengaran dan penglihatan serta kulit-kulit badan kamu menjadi saksi. Walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu katsiran mimma ta'malun. Menjadi saksi terhadap perbuatan-perbuatan kamu yang berdosa itu, akan tetapi kerana kamu menyangka bahawa Allah tidak mengetahui kebanyakan dosa yang kamu lakukan. Kita menyangka ni, Allah tak tahu kita ni, apa yang kita buat ni Allah tak tahu. Kita menyangka macam tu secara bersama. Akan jelas-jelas dalam surah Yasin Allah beritahu. Memang kita sangka Allah tidak tahu, tapi di hari pengadilan barulah kita tahu apa yang kita buat. Berat sikitlah, tapi apa yang saya dapat sampaikan pada malam ini semoga menjadi akibat pengajaran serta kita dapat amalkan. Saya pun tak berapa nak alim sangat. Saya cuba sampaikan apa yang saya cuba, apa yang pernah saya belajar lah.
perempuan untuk saya jika ada kesalahan ataupun tidak puasa ataupun ada yang terkasar bahasa silap, saya minta maaf kepada perempuan. Jadi sedikitlah ya, kenaan dengan diri saya nama saya Maulana Syekh bin Abdul Rahman, kemudian Mak Tafid, dan ini pelajar-pelajar kami sebahagian ya, Madrasah Ashabus Syahid Membalai yang baru sebulan dibuka. Dan sekarang kami menetap di bidang unit 4 di bidang. Kalau ada kelapangan perempuan, ada anak dan sebagainya, bolehlah perempuan atau mengaji, ada mengaji, insyaAllah kami sedia. Dan di sana insyaAllah kami akan berada kurang 6 bulan untuk kami kembali ke tempat asal. Dan sekarang masih dalam pembinaan perbaikan madrasah kami. Kami minta pada perempuan semua yang berada di sini di luar, Pakistan dan perempuan, supaya mendoakan kami supaya kami terus berjuang untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, supaya bagaimana kita dapat didik anak-anak muda. Ya, kami tak kira kami ambil umur, ya, tak kira umur kami ambil supaya kami mereka boleh berada dalam suasana agama. Ya, supaya mereka dapat jaga sembahyang mereka. Sebab kalau mereka di rumah, belum tentu mereka boleh jaga sembahyang 5 waktu, terutama subuh itu paling susah. Kalau kita tanya balik rumah, susah mereka nak jaga solat. Jadi sekurang-kurangnya mereka dulu di madrasah, mereka boleh jaga sembahyang mereka. Kami ada buka hafizah di Gajaya, ya, ada Gajaya di sana. Orang pelajar dalam 30 orang. Untuk pelajar lagi kami kurang ada 100 orang setakat ini. Jadi kami tidak ada buka mana-mana tabung dan sebagainya. Ya. Kami cuma mengharapkan tuan kenal kami cukup supaya tuan dapat warwatan kepada orang-orang. Ya, apa yang paling penting tuan, kita doa kepada diri kita sendiri. Kita jangan lupa buat doa kepada anak istri kita. Kita doa kepada orang-orang muslim yang lain, terutama yang berada di luar negara dan sebagainya. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم ارزقنا علما نافعا، اللهم ارزقنا فهما، اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والالهام الملائكه المقربين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا